rasa jali lah sekarang. I miss everything. Really? Anak-anak yang selalu takut ke apa, janganlah cakap ini ubat ni. Tak ada rasa ubat langsung. Memang rasa candy, sedap. Saya rasa kalau budak dapat ni memang tak boleh stop. Impossible you can finish this within 30 days. Because saya rasa kalau bagi budak satu hari, satu botol pun boleh habis. So parents kena papan dalam sorok. This is for adult. Ini for adult. Al-Fatih Gold. But it's still nice. Still sedap. Okay, ada kalau compare dengan tu, yang ni ada sikit rasa pahit-pahit sikit. Tapi of course kita tahu kandungannya lebih. Dan kita sebagai orang dewasa pun tak ada masalah nak makan ubat. Tapi ianya tak rasa ubat pun. It's not like ubat yang rasa ubat. No, it's not. So, yes, kalau saya pun saya tak ada masalah makan ni. Al-Fatih Gold for adult. Very good.